ada beberapa jenis scammer di Malaysia. Dan contoh-contoh scammer ialah scam pinjaman, scam harta, scam cepat kaya, scam cinta dan penipuan wang haram. Video ini akan mendedahkan mengenai etika dan undang-undang cyber yang boleh diamalkan semasa berkomunikasi di dalam alam cyber. Saya memberitahu maklumat tambahan mengenai scammer. Yang pertama, jangan menerima panggilan daripada nombor yang tidak dikenali, terutamanya panggilan antarabangsa. Yang kedua, elakkan memberikan maklumat peribadi tentang diri sendiri kepada orang lain. Mak tak boleh kasih Truecaller untuk mengenalpasti nombor tersebut. Dan yang keempat, melaporkan kepada pihak yang berautoriti sekiranya anda menerima panggilan yang tidak dikenali. Kalau kau tak beritahu, jangan aku tak tahu. Kan, sama. Hati-hatilah lepas ini.